Okay, so right. So ini kertas sejarah SPM 2018 kertas 1 memang dari diambil daripada ni eh daripada uh, sejarah SPM 2018 yang sebenar. Okay, dan cikgu uh, minta kamu semua jawab pada hari itu dan kalau kita lihat macam Kamalin Sofia dapat 23 okey uh, Iza dapat 30 okey uh, kemudian Alia Nur Sabrina okay, dapat 27 Kemudian Azmir Shazwan Dapat 38 Good Yang a good Paling tinggi uh, Azmir rasanya Tapi ada lagi satu rasanya uh, Amir Aizati Kamal Hafiz 37 okay. uh, Aziz 22 Syed Amir Imran 26 uh, Nurul Amira 27 uh, Begitu juga Mai dapat 27 uh, An dapat 25 Okay. Uh, Farah Faralia dapat 31, Amira Azati jawab kali kedua, okey dapat 32. Amirul Shafiq dapat 27. Okey, uh, Iz dapat 36. Irfan uh, dapat 26, uh, Haris dapat 18. Okey, Sabrina, uh, Sabrina dapat 39, salah satu je. Hmm. Kemudian Megat dapat 27. Uh, okay. Kak Mahafiz cuba lagi ke kat ke kesan kali kedua. Alia. Alia dapat full mark. Uh, tak tahu macam mana boleh dapat full mark. Kan? Ya, uh, tapi cikgu rasa itu sumbangan dia jugalah kan. Uh, usaha dia. So cikgu tak nafikan lah. Mungkin dia memang terbaik lah. Eh. Ya, memang terbaik lah Alia. Kan? Ya, uh, nampak je macam tu. Eh. Uh, nampak je nampak macam nak bergaduh-bergaduh. Tapi dapat 40 juga. Eh. Nah, full mark tu. Okay. Uh, ada Lufan 34 Isma 26 uh, Rizwan 14 okey uh, Aliya Najihah okey dapat 15 uh, dan yang lain-lain ni uh, Erman 15 Haziq Zafran 18 okey so uh, rata-ratanya uh, menyatakan kenapa uh, apa Uh, jawapan itu boleh uh, kita kata dapat banyak yang salah. Okey, sebenarnya soalan-soalan ni kalau kamu lihat sebenarnya tak susah mana. Cuma mungkin ada certain certain topik yang mungkin kamu tak kuasainya lagi ya, eh. tak kuasai lagi. Contohnya kalau kita lihat, okey, uh, kita tengok soalan nombor satu memang cerita tentang The Art of War, okey tulisan Sun Tzu, okey memang itu dikatakan. Apakah perkara yang boleh dimanfaatkan oleh masyarakat hari ini? Dari buku tersebut, buku ni memang di art of war, okay? Pada zaman dahulu memang untuk peperangan, tetapi kalau dimanfaatkan pada hari ini memang rahsia kejayaan perniagaan lah, okay? Aa, kemudian soalan kedua, Mohenjo Daro. Ingat kalau Mohenjo Daro adalah daripada Tamadun dunia Indus dan Mohenjo Daro adalah bandar terancang. So antara berikut yang meneka tinggalan bandar tersebut ianya sebenarnya adalah tempat mandi awam kerana. Ianya adalah sebahagian daripada uh, bandar terancang. Okey, bandar terancang memang ada tempat mandi awam, sistem kumbahan, kemudian rumah-rumah yang berbentuk segi empat tepat serta jalan raya yang lurus bersimpang. So itu ciri-ciri bandar Mohenjo Daro. Okey. Uh, baik, kemudian sistem demokrasi. Okey. Kenapa diamalkan? Kerana kuasa rakyat diiktiraf, uh, buku republik. Okey. Uh, Plato. Apakah saranan Plato? Iaitu saranan dia ialah Negara diketuai oleh <coughs> ahli falsafah. Sebab ahli falsafah adalah ahli pemikir Dia memikirkan bagaimana untuk menjadikan kerajaan yang lebih Lebih baik Okay uh, Kemudian um, uh, Soalan seterusnya kalau kita lihat Tasik Tuan penting kepada masyarakat sekitar. Kenapa? Okay sumber pengairan dan bekalan protein. Ini adalah daripada bab tiga tingkatan empat iaitu tamadun awal di Asia Tenggara. Soalan ke 6 okay. uh, pemerintah tamadun dunia, Raja Indra Varman dan Fir'aun Hatshepsut. Persamaan sumbangan kedua-dua pemerintah tersebut okay, iaitu uh, sebenarnya okay, ingat eh, Angkor dan Fir'aun Hatshepsut. Kalau ingat Angkor, ingat Agraria. Bila ingat Agraria maknanya ianya berkaitan dengan perta pertanian bukan perdagangan okey uh, pertanian ya yeah. okey arab jahiliah soalan tujuh mengamalkan sistem kabilah kesan amalan sistem tersebut okey iaitu adanya semangat asabiah okey dan juga satu lagi iaitu perang kerap berlaku ingat arab jahiliah tak ada sistem raja eh <laughs> Arab Jahiliyah tak ada raja. So mustahil sistem beraja merosot. Memang tak ada. So jawapan dia adalah perang kerap berlaku dan juga semangat asabiah as muncul. Okey, soalan 8. Okey, tindakan yang diambil oleh pembesar Quraisy terhadap Nabi Muhammad SAW setelah semua tawaran mereka uh, supaya menghentikan penyebaran Islam ditolak. Okey, kita tahu Okey, penentangan uh, pembesar Quraisy ada tiga. Yang pertama, penentangan secara kekerasan. Okey, menindas uh, para hamba dan juga pengikut-pengikut Nabi Muhammad. Yang kedua, iaitu serangan secara apa? Penentangan secara pujukkan. So, ditawarkan dengan pangkat, uh, kuasa, harta dan juga wanita cantik. So, itu semua telah ditolak oleh Nabi Muhammad. So, last sekali dia buat apa? Last sekali, pulaukan warga baginda. So, ingat. Tiga tu eh itu tindakan diambil oleh pembesar Quraisy terhadap Nabi Muhammad SAW. Alright. Uh, kemudian soalan ke Okay. Perjanjian Akobah 1 dan Akobah 2 dimeterai oleh Nabi Muhammad SAW dengan penduduk Madinah. Apakah kesan perjanjian tersebut? So bila kita tahu Akobah pertama dan Akobah kedua. Selepas Akobah kedua tu, apa yang berlaku? Kita tahu susunan dia. Eh? Selepas Akobah pertama, Akobah kedua. Selepas akbar kedua, dalam akbar kedua ada perjanjian di mana dinyatakan apa tahu? Bahawa uh, Nabi Muhammad dijemput ke Madinah. Uh, Okey, dijemput ke Madinah. Jadi daripada jemputan jemputan itu maka berlakulah hij, hijrah. So, selepas baku hijrah maka dihijrah di hijrah di Madinah, di Madinalah Nabi Muhammad okay membina kerajaan Islam Madinah dan dengan kerajaan Islam Madinah itulah Nabi telah meluaskan penyebaran agama. So, nombor sembilan jawapannya adalah yang D ini. Penyebaran agama meluas. Sepuluh. Okay. bagaimana Nabi Muhammad SAW menyebarkan ajaran Islam setelah mendirikan kerajaan Islam Madinah? Iaitu okay, mengutus surat kepada kerajaan asing. Okay. Ha, itu memang betul. Kalau yang kata yang penyebaran Islam secara sembunyi dan terang-terangan tu, itu dilakukan di Mekah. Sekarang ni di Madinah. Kalau di Madinah mengutus surat, okay, kepada kerajaan-kerajaan asing. Ingat ya? Eh, itu perbezaan penyebaran agama Islam di Mekah dan di Madinah. Ya, itu perbezaan dia. Kena ingat dan fahami tentang itu ya. Soalan sebelas, okay, ini bab yang keenam. Dasar politik yang dijalankan oleh Kerajaan Turki Usmania di kawasan Balkan, Eropah berteraskan diplomasi dan toleransi apakah kesan pelaksanaan dasar tersebut okey so kalau berdasarkan diplomasi maknanya perbincangan dan toleransi toleransi ialah tolak ansur apakah kesannya so kesannya ialah agama Islam mudah diterima ya yeah. baik Kemudian kita lihat soalan 12 masih lagi bab yang keenam ya. Yeah. Orhan pertama, Murad dan juga Muhammad kedua. Tokoh pemerintah Turki Uthmaniyah. persamaan sumbangan tokoh tersebut okay, terhadap kerajaan Turki Uthmaniyah iaitu sebenarnya memperluaskan wilayah Islam. Sebenarnya Muhammad yang kedua ni, sebenarnya Muhammad kedua inilah yang dikenali sebagai Sultan Muhammad Al Fatih. Okay, uh, Muhammad kedua ni adalah dikenali sebagai Sultan Muhammad Al Fatih. So Sultan Muhammad Al Fatih terkenal dengan apa? Perluasan kuasa dan mengalahkan kerajaan Rom-Bizantin. Ah, so, uh, 12 jawapannya adalah D. Yang memperluas wilayah Islam. 13. Ablu Rahuf Singkel dan Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Ulama' yang menulis kitab agama Islam. So, apakah perkara yang dibincangkan dalam penulisan mereka? Iaitu, mereka kedua ni adalah ulama' okay, Tentang Islam. Jadi, perkara yang dibincangkan dalam penulisan mereka adalah kewajipan melakukan jihad. Sebab ini adalah bab yang ketujuh iaitu kedatangan Islam di Asia Tenggara. Okey, kedatangan Islam di Asia Tenggara. Baik. Kemudian soalan 14 di Aceh terdapat sebuah kanun yang mempunyai ciri-ciri sebuah perlembagaan Islam dikenali sebagai Kanun Mahkota Alam. Apakah yang terkandung dalam kanun tersebut? Baik, kanun ini sebenarnya adalah undang undang Okay, maksudnya undang-undang. So undang-undang mahkota alam, apa yang ada dalam undang-undang itu? Iaitu bukan bincang masalah ibadah. So kalau undang-undang mestilah berkaitan dengan apa? Dengan kerajaan. Okay, undang-undang berkaitan kerajaan. So jawapan dia adalah tanggungjawab pemerintah. Ya. Yeah. Dalam tu ada tanggungjawab pemerintah. Diceritakan apakah tanggungjawab-tanggungjawab yang perlu dilakukan oleh pemerintah. 15 pantun dan cerita lisan adalah kaedah pendidikan tidak formal dalam masyarakat Melayu tradisional apakah matlamat pendidikan tidak formal melalui kaedah tersebut so apa matlamat pantun dan cerita lisan itu iaitu untuk membentuk masyarakat berakhlak mulia ya yeah. uh, kan ada banyak kan uh, pantun dan cerita-cerita tentang sang kancil dengan buaya kemudian uh, apa? Uh, so ada cerita tentang um, apa selain daripada sang kancil uh, ada cerita pak pandir so ini semua adalah cerita lisan okey untuk mengajar supaya masyarakat berakhlak mulia so 15 jawapannya adalah b membentuk masyarakat berakhlak mulia ya yeah. baik soalan 16 sistem sosial masyarakat Melayu berubah selepas kedatangan Islam so apakah perubahan tersebut iaitu okey uh, bila kedatangan Islam sistem sosialnya adalah untuk menekankan persamaan taraf maknanya uh, mementingkan bahawa tak kiralah pembesar ke rakyat ke atau hamba ke semuanya adalah sama taraf bila kedatangan Islam dia sama taraf Okay, baik Uh, kemudian 17 akta kilang dan akta lombong. So akta kilang dan akta lombong ini diubah semasa di Britain semasa revolusi perindustrian. Kenapa akta tersebut digubal? Baik, akta kilang dan akta lombong ini ini adalah berkaitan dengan revolusi perindustrian daripada bab 9 dengan tempat. So kenapa digubal adalah sebenarnya untuk Melindungi nasib pekerja-pekerja kilang Dan pekerja-pekerja lombong Okay Jadi bukanlah nak memaksimumkan guna tenaga Ingat ya eh, Akta tu sebenarnya adalah Undang-undang Maknanya undang-undang peraturan kilang Dan undang-undang lombong uh, Jadi Tujuan dia adalah untuk Melindungi nasib pekerja Okay So 17 adalah A uh, 18 18 Okey, uh, revolusi perindustrian menyebabkan Britain dan kuasa Eropah lain bertindak menguasai negara lain. Kenapa Britain dan kuasa Eropah lain bertindak demikian? Kerana okey, uh, tujuan apa untuk menguasai negara lain? Tujuan dia untuk meneroka pasaran baru. Ini dikaitkan dengan uh, imperialisme. Punca-punca ataupun faktor-faktor imperialisme iaitu untuk meneroka pasaran pasaran baru. Okey. Kemudian uh, 19. Okey, kawasan tanaman getah di negeri Perak semakin bertambah pada awal abad ke-20. So mengapakah perluasan kawasan tanaman tersebut berlaku? Okey. So kawasan tanaman getah di negeri Perak semakin bertambah kerana apa? Kerana permintaan sektor perindustrian meningkat. So permintaan terhadap getah semakin ber, bertambah. Okay. So ini soalan daripada bab yang ke-10. Tingkatan 4. Soalan yang ke-20. Masih lagi bab yang ke-10. Tingkatan 4. Di mana perkembangan teknologi pelombongan biji timah di tanah Melayu telah berlaku daripada teknik melampan tu. Okay, teknik melampan sehingga ke penggunaan kapal korek. So apakah kesan pengenalan teknologi ni? Iaitu bermakna teknik melampan kita akan uh, pelombong akan dapat sikit tapi kalau guna kapal korek pelombong akan dapat banyak so apakah kesannya kesannya dan kita tahu bahawa kapal korek banyak digunakan oleh syarikat-syarikat uh, Eropah teknik melampan pula banyak digunakan oleh orang-orang Melayu okey uh, teknik pam klikir dan juga lombong dedah itu adalah daripada daripada pelombong-pelombong Cina so uh, jadi kalau kapal korek kita tahu daripada pelombong barat maka sumber asli negara dibolot syarikat asing. So sebab tu jawapan dia adalah C, sumber asli negara dibolot syarikat asing. 21 bila kita tengok mesej yang terkandung dalam karya Raden Ajeng Kartini bertajuk habis gelap terbitlah terang ini berkaitan dengan bab 1 tingkatan 5. Okey iaitu uh, imperialisme tu jadi apakah kisah dalam habis gelap terbitlah terang? Iaitu ya yeah, kemunduran rakyat tempatan di. Okey. Uh, dan soalan 22, apakah kesan pengenalan undang-undang barat semasa penjajahan British di Burma? Okey. So, so kalau kita lihat uh, kita tahu Burma eh, kamu kena ingat kata kunci dia ialah Burma. So Burma di sini kalau kita lihat pada mulanya dia diperintah secara sistem beraja oleh dinasti Konbaung. Okey dinasti Konbaung. Okey tetapi bila diperkenalkan undang-undang barat maka uh, penjajahan British ini telah berlaku di Burma dan menyebabkan dinasti Konbaung telah uh, apa telah ditamatkan pengaruhnya dan uh, apa sami-sami Buddha Okey telah hilang pengaruhnya. So bermakna sami budak ialah golongan agama. So jawapan bagi 22 adalah C, pengaruh golongan agama merosot. Okey, so kalau kamu ada soalan ataupun tak faham boleh terus tanya ya. Baik, uh, 23. Kalau kita lihat perkembangan teknologi telegraf pada abad ke-17 telah membantu kuasa-kuasa barat menjalankan kegiatan empirem di Asia Barat bagaimana di Asia Tenggara bagaimanakah perkembangan tersebut membantu kegiatan imperialisme iaitu telegraf eh ingat eh kata kunci dia ialah telegraf so telegraf adalah untuk apa untuk uh, mempercepatkan arah arahan okey mempercepatkan arahan uh, 24 tindakan James Brooke di Sungai Rajang yang menyebabkan Syarif Masahur dan Datuk Patinggi Abdul Gapur menentang James Brooke kerana okay, kita tahu James Brooke telah merampas kawasan-kawasan yang dimiliki oleh Syarif Masaho dan juga Datuk Patinggi Abdul Gapur dan juga telah merampas hak mengutip cukai. So 24 adalah uh, A merampas hak mengutip cukai. 25 Kenapa British mewujudkan jawatan resident dan penasihat British? Okey, kita tahu residen dan penasihat british okey diwujudkan untuk apa untuk menguasai sumber ekonomi negeri-negeri itu -negeri residen di mana residen adalah di di negeri-negeri Melayu bersekutu dan penasihat british adalah di negeri-negeri Melayu tidak bersekutu dan apa tujuannya untuk menguasai sumber ekonomi iaitu untuk menguasai lombong bijih timah dan juga dan juga getah Okay, Baik, uh, 26. Okey. Uh, British menghadapi tentangan daripada penggulu Dosaid. Okay, ini bab yang kedua ya. Uh, tingkatan 5, mengapakah British ditentang di wilayah tersebut? Kerana British telah memerintahkan Dosaid untuk membayar ufti tahunan. Di mana Dosaid kata dia tak mau bayar kerana Naning bukan di kawasan milik British. So, penyebab kepada Uh, penentangan ini iaitu arahan membayar ufti tahunan. 27. Okey, kata perbilangan adat berikut diamalkan oleh masyarakat Melayu di Negeri Sembilan. Iaitu alam beraja, luak berpenghulu, suku berlembaga, anak buah berbuah pak. Apakah kesimpulan yang dapat dibuat tentang masyarakat tersebut? Okey, sebenarnya alam beraja. Okey, uh, dia sebenarnya susunan. Dia sebenarnya dah cerita tentang hierarki Uh, apa sosial masyarakat uh, negeri sembilan ya eh? iaitu kalau kita lihat uh, raja kemudian luar okey kemudian suku ada lembaga okey dan juga buah pak okey dan bawah anak buah so ini sebenarnya apa mengutamakan semangat bermuafakat iaitu C right baik 28 Okey, majlis negeri ditubuhkan di negeri Johor pada abad ke-19 Berdasarkan undang-undang tubuh negeri Johor ini, Apakah syarat untuk menjadi ahli majlis negeri tersebut? Okey Untuk menjadi uh, Ahli majlis negeri itu Maknanya ahli mesyuarat majlis negeri itu di Johor ya Okey Iaitu jawapannya ialah Mestilah beragama Islam dan berbangsa Melayu Bukan keturunan bangsawan Bukan Okey uh, Bukan Baik 29 Okey ini dah masuk bab yang keempat Uh, API dan Awas kenapa API dan Awas menyokong Malayan Union? Kerana kedua-dua pertubuhan ni, API dan Awas ini menyanjung sistem pentadbiran barat. Means that mereka uh, yakin dengan pentadbiran barat yang akan dilakukan oleh uh, di dalam Malayan Union. So 29 adalah B menyanjung sistem pentadbiran barat. E uh, Kenapa orang Melayu menerima Persekutuan Tanah Melayu 1948 Berbanding Malayan Union Okay Kerana Kalau kita lihat Yeah Okay Orang Melayu menerima Persekutuan Tanah Melayu sebab Hak istimewa orang Melayu Akan ter Terjamin Okay So 30 adalah B Okay uh, Sebab Malayan Union tidak memberi jaminan Tapi Persekutuan Tanah Melayu Memberi jaminan Keistimewaan itu Alright 31 fungsi suranjaya rate ini adalah bab yang kelima, tingkatan 5. Okey, fungsi suranjaya rate kita tahu nak merdeka mesti kena tubuhkan satu suranjaya. So suranjaya ini tugas untuk apa? Merangka perlem perlembagaan negara. Ya, yeah. merangka perlembagaan negara. 32 manfaat pengenalan sistem ahli kepada rakyat tanah Melayu. Okey, sistem ahli sebenarnya adalah untuk apa? untuk melatih. Okay. Ingat eh, sistem ahli kaitkan dengan melatih. Iaitu melatih rakyat tanah Melayu untuk mentadbir negara. So, kalau uh, kenapa nak dilatih? Untuk menimba pengalaman mentadbir kerajaan. So, 32 jawapan dia adalah D. Menimba pengalaman mentadbir kerajaan. Okay. Uh, dan uh, 33, Singapura menunjukkan minat untuk bergabung dengan Persekutuan Tanah Melayu. Sejak 1950-an lagi, kenapa Singapura berminat dengan pergabungan tersebut? Okay. Kerana memberikan latihan kepada orang dagang, salah. Sebenarnya, Singapura memang nak bergabung dengan Tanah Melayu kerana ini akan mempercepatkan proses kemer kemerdekaan. Uh, kemerdekaan bagi Singapura. Dan ini daripada bab yang ke-6, keingkatan 5. Okay. 34. Mengapakah tarikh pembentukan Malaysia ditunda daripada 31 Ogos 1963 ke 16 September? Kerana ada dua sebab. Iaitu tentangan daripada negara jiran dan juga satu lagi iaitu kelewatan laporan suruhan jaya PBB. Okay. So kalau kita lihat pilihan jawapan kat situ, okay, sebenarnya adalah tentangan negara negara jiran. Alright. So itu Kemudian um, 35 Sejak merdeka Malaysia telah mengamalkan Sistem demokrasi berparlimen Pernyataan manakah Yang berkaitan dengan Sistem tersebut Okay Iaitu uh, Dikatakan demokrasi eh, Demokrasi berparlimen Kalau kita katakan Perlembagaan ditetapkan oleh Yang dipertuan agung Itu pun salah Okay Sebenarnya perlembagaan pun Sebenarnya ditetapkan Okay Melalui Suruhanjaya Red Bukannya agung eh. uh, Jadi 35 Sebenarnya adalah rakyat maksud demokrasi tu ya. demokrasi bermaksud rakyat terlibat dalam pemerintahan negara ah ha, itu alright 36 okey pilihan raya di Malaysia dikendalikan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya SPR apakah fungsi SPR dua-dua salah SPR bukan memilih calon SPR hanya menetapkan sempadan dan mendaftarkan pengundi Pengundi ni dipanggil pemilih Aa, Pemilih ni pengundi lah Menetapkan sempadan Dan juga mendaftarkan pemilih Yang memilih calon itu parti Yang menetapkan parti itu pun parti Aa, Jadi itu bukan fungsi SPR okay. Baik So 36 Dah dapat 37 Matlamat kerajaan memperkenalkan dasar ekonomi baru Pada tahun 1970 adalah untuk membasmi kemiskinan. Okey, kalau dasar ekonomi memang untuk basmi kemiskinan dan juga menyusun semula masyarakat supaya masyarakat tidak bergantung kepada satu kegiatan ekonomi sahaja. Ah, uh, so banyak kegiatan ekonomi yang boleh digunakan oleh oleh semua uh, golongan masyarakat. So itu dipanggil menyusun semula masyarakat. 38 apakah matlamat penubuhan agensi MARA dan FELDA? Okey, MARA dan FELDA Okay. Mara ialah Majlis Amanah Rakyat. Felda ialah Federal Land Development Authority. Okay. So, uh, okay. so untuk apa ni? Kedua-dua ini sebenarnya untuk meningkatkan taraf hidup masyarakat luar bandar. Okay. Maknanya penduduk, penduduk kampung di desa. So, nak bantu orang-orang kampung dan desa untuk meningkatkan taraf hidup mereka dan keluar daripada kemis kemiskinan. Ah ha, tu Mara dan Felda. 39 apakah hasrat negara-negara yang menganggotai G15? Okey, kita mungkin baru belajar eh. G15 sebenarnya adalah uh, kumpulan negara-negara negara-negara selatan. Okey, G15. So, kenapa G15 sebenarnya untuk mengurangkan pergantungan terhadap negara-negara maju? Sebab G15 adalah negara-negara yang membangun bukan negara-negara maju eh. Negara-negara membangun. Okay, jadi mereka rasa tertindas dengan negara-negara maju ni. Okay, dengan uh, perjanjian ekonomi yang berat sebelah yang tidak adil. So mereka buat G15 untuk mengurangkan pergantungan terhadap negara maju dan mereka bergantung sesama mereka. Dan 40. Jerman telah melanggar syarat-syarat perjanjian Versailles yang ditandatangani pada 1919. Bagaimana negara tersebut melanggar syarat-syarat perjanjian Versailles? Okey, Jerman memang langgar kerana apa? Dalam perjanjian itu, Jerman dikehendaki untuk mengurangkan saiz okay, angkatan tentera seperti kata Alia mengurangkan saiz daripada L kepada M atau mungkin kepada S. Ah uh, kata Alia hari itulah. Uh, kan? Jadi sebenarnya Jerman telah melanggar syarat itu dengan telah memperkuatkan angkatan tentera. So itu 40 soalan daripada uh, apa daripada sejarah kertas satu SPM 2018. Ini soalan sebenar, eh? bukan soalan klon. Soalan sebenar sejarah SPM. Okey, baik. Um, kamu rasa kamu boleh buat lebih baik ke? Okey, adakah kamu berpuas hati dengan markah yang kamu dapat dan kamu rasa kamu boleh buat lagi baik ke? Nian. Adalah ah, soalan yang saya geram sikit. Ah, okay Okey. So mungkin kamu rasa patutnya aku boleh buat lagi baik lagi ni kan? Uh, tapi yeah. uh, Tapi mungkin ada tersilap sedikit lah kan. Okay So, bagus tak apa Okay, cikgu lihat kamu ada keupayaan untuk tu Baik <coughs> Agak-agaknya lah eh. uh, Kamu bersedia tak untuk menjawab satu lagi kertas uh, sat, Kertas satu uh, Sejarah SPM sebenar Cuba lah Um, cuba. boleh uh, cuba lah nak cuba tak cuba-cuba uh, so uh, okay uh, boleh. boleh eh boleh, uh. boleh. <laughs> InsyaAllah Allah okay so okay kita ada satu lagi kertas satu okay jarak daripada uh, SPM sebenar uh, SPM sebenar juga ambil ni so kali ni soalan kualiti soalan lagi baik Okay. Uh, siap ada gambar lagi semua. Uh, jadi hopefully ini membantu kamu untuk menjawab uh, kertas satu ni dengan lebih baik. Okay. Uh, kertas satu dan memang diambil daripada sejarah sebenar. So kalau cikgu lihat ramai yang menyokong atau ramai yang kata why not nak cuba. So cikgu rasa hmm, boleh cikgu kongsikan dan cikgu rasa boleh kita buat pada hari ini. Okay. Sebab rata-rata ramai yang bersemangat untuk uh, mungkin untuk mengubah uh, okay. mengubah markah kamu yang sebelum ini mungkin well uh, tak tak menepati piawaian kan. Uh, jadi uh, cikgu mungkin rasa macam uh, kamu rasa macam boleh buat lagi baik. Okay. Uh, baik. Um, baik. Kertas satu. Kamu dah dapat yang 2018 punya Kamu dah dapat okay. markah yang kamu dah tahu Dah tahu kan? Ada yang 27, ada yang 30 Baik Kertas satu ni Kali ni, hari ni cikgu akan bagi satu lagi kertas satu Tetapi dengan mission Satu misi kamu Misinya adalah Kamu pastikan kamu dapat markah yang lebih baik Daripada sebelum ni Itu mission kamu kamu mesti dapat Markah yang lebih baik Daripada sebelum ini Okay So itu adalah Satu cabaran Untuk kamu semua Okay So siapa yang dapat 30 Okay Pastikan kali ni Dapat lebih daripada 30 uh, Siapa yang dapat 40 hari tu Alia kan dapat 40 Okay uh, Kamu satu kena <laughs> Dia tak ada 41, 41. <laughs> So kamu kena kejar 40 juga uh, Siapa suruh dapat 40 dulu uh, Itu benchmark kamu Okay uh, hmm pandai pandailah kamu macam mana nak ni kan. Alright. Uh, jadi itu mission kamu eh. Baik. Uh, cikgu akan berikan link itu di dalam group chat sekarang ni. Okay So kamu hanya perlu klik dan dia akan pergi kepada soalan itu dan kamu jawab. Okay isikan nama, sekolah sekolah tak ada point lagi eh. eh tak ada tak ada ini dah. So isikan nama apa info kat situ dan juga terus jawab soalan. Hati-hati, mission kamu adalah nak upgrade markah daripada sebelum ni. Okay, nak upgrade markah daripada sebelum ni. Alright, so cikgu akan sharekan sekarang. Okay, masa yang diberi hanyalah 40 minit sahaja. Maknanya, satu soalan satu minit. Okay, ya. uh, cukup tak banyak-banyak. Satu soalan ya. satu minit saja. Alright. So Cikgu akan sharekannya Okay Ya, yeah, sharekannya sekarang Dah siap submit tau Okay, make sure tulis nama Ini kadang-kadang nama pun tak tulis ah, pun korang ni Okay Baik Sedia Okay Satu Dua dan Tiga Tiga Alright So itu link dia Dekat mana cikgu? Dekat group chat Group chat Yes Satu yes. lagi Ah, Satu so, ah, lagi Haa tu dia Okey, I okay. do Farm Google okay. Land. so boleh mulakan jawab. Baik, Iskandar tanya. Tumpah tanya. Kalau Bukan telefon tu nak kena Apa dia? Buat telefon tu. Ya, yeah, kalau boleh isikan, isikan lah. Uh, oh, right. okay. Alright. Okay. So Iskandar tanya, Tuan tanya kalau kedudukan Asia Tenggara strategik sebab dia ada pelabuhan yang lengkap dengan pelbagai kemudahan. Untuk soalan struktur tiga. No. Okay. Um, Iskandar, kalau soalan kata kedudukan Asia Tenggara strategik bukan sebab pelabuhan. Ya? Okay. Kamu kena fahami soalan. Kenapa dia Kalau kedudukan Asia Tenggara strategik, okay, kedudukan Asia Tenggara strategik dia macam ni fakta kedudukan Asia Tenggara strategik kenapa okey kerana dia terletak di laluan perdagangan antara okey laluan perdagangan antara China dan juga India so dia laluan perdagangan sebab tu dia tengah-tengah so dia strategik <laughs> okey strategik dan daripada situlah ya okay, kerana kedudukan yang strategik maka dia sesuai untuk dia pelabuhan. Ah, sekorang dijadikan pelabuhan. So kesan dia bila kedudukan strategi, kesan dia apa faedahnya? Okey, faedahnya aa, kedudukan strategik ni boleh dibuat sebuah pelabuhan yang lengkap dengan pelbagai kemudahan. Aa, itu. Okey, kamu kena faham ya. Aa, jangan strategik sebab dia ada pelabuhan lengkap. No, no. Ya, yeah, betul. Jadikan huraian. Ingat eh, huraian kamu tu Kedudukan Asia Tenggara strategik sebab dia ada pelabuhan. No. Kedudukan strategik sebab dia terletak di laluan perdagangan. Aa, laluan perdagangan. Okay. Jadi um, Pelabuhan yang lengkap dengan pelbagai kemudahan itu, itu uh, Menjadikan dia Okay. Sesuai untuk pelabuhan Okay. Untuk dijadikan pelabuhan Dengan pelbagai kemudahan. Aa, macam tu. Aa, jangan silap huraian. Seolah-olah macam apa tau. Aa, Sa apa cikgu memakai baju saiz S kerana okey kerana seluar cikgu okey uh, uh, seluar cikgu uh, bersaiz 31. So orang akan kata apa kaitan seluar tu dengan baju? Uh, ha, macam tu. Okey. Okey Arina. Okey. okay you're coming